Tumpuan berita malam ini, Sarawak rancang hidupkan semula Sukan Borneo. Sarawak bersedia jadi tuan rumah bersama Sukan C 2027. Tun Pin Sri Dato' Wan Junaidi serta isteri dianugerah ahli kehormat seumur hidup Sarawak Club. Pusat Akuatik Mandalela kekal Lubuk Emas Sarawak. Salam sejahtera dan salam Sarawak maju makmur bersama saya Esna Nala. Sarawak merancang untuk menghidupkan semula Sukan Borneo atau Borneo Games selepas kali terakhir dianjurkan pada 2015. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Suhari Tun Datuk Abang Openg berkata, beliau akan mengusulkan mengenai perkara tersebut kepada Menteri Belia dan Sukan Malaysia, Hanehyo Siu Suan. Menurutnya, Sukan Dwi Tahunan itu merupakan platform terbaik dalam mengukuhkan hubungan Malaysia bersama negara-negara dalam Kepulauan Borneo, iaitu negara Brunei Darussalam dan Kalimantan Indonesia. Then we will discuss with our neighbors, our friends, kalau kita boleh organize Borneo Games. Dulu memang ada Borneo Games, we want to revive Borneo Games di antara negara Indonesia, Kalimantan, Malaysia dan negara Brunei Darussalam. Tak apalah pula kita Sarawak akan cuba menjadi sponsor of this first Borneo Games. Beliau berkata demikian semasa berucap pada Majlis Makan Malam Sukma ke-21 2024 di Pusat Konvensyen Borneo Kuching BCCK pada Rabu. Untuk rekod kali terakhir Sukan Borneo dianjurkan adalah pada 2015 di Kalimantan, Indonesia. Terdahulu, Dato' Patinggi Abang Zuhari berkata Sarawak bersiap sedia untuk menjadi tuan rumah bersama penganjuran Sukan Asia Tenggara atau Sukan C pada 2027 kelak. Menurutnya, Sarawak sedia menyumbang dana demi untuk pembangunan sukan negara selain untuk menyatupadukan lagi masyarakat majmuk di negara ini. Apa Sarawak nak cuba contribute ialah to unite all Malaysian as well as by extension our neighbours. Dengan itu, tidak ada selisih faham di antara kita. Against that background, kami di Sarawak ini, kalau diberi peluang, dan of course lah within our affordability, kita kata for the sake of the country, Sarawak will contribute for the whole nation. Katanya Sukma kali ini cukup signifikan di mana Sarawak berpeluang mengetengahkan kehebatan teknologi digital, iaitu penggunaan drone dalam majlis perasmian pembukaan temasya itu baru-baru ini. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pin Sri Dato' Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta isteri Toh Puan Fauziah Mohd Sanusi dianugerahkan sebagai ahli kehormat seumur hidup Sarawak Club, salah satu klub sosial tertua di Malaysia yang ditubuhkan pada tahun 1876. Kad penganugerahan keahlian tersebut telah disampaikan oleh Presiden Sarawak Club, Wilson Tan, menerusi kunjungan hormat di Astana Negeri Sarawak pada Khamis. Hadir sama ialah Setiausaha Kehormat Sarawak Club, Karen Shepherd, serta ahli-ahli jawatan kuasa pengurusan Sarawak Club 2023 hingga 2025. Bercakap ketika ditemui media selepas kunjungan hormat itu, Wilson berkata, keahlian kehormat seumur hidup itu dianugerahkan kepada Tun Pin Sri Dato' Wan Junaidi dan Toh Puan Fauziah sebagai penghargaan atas sokongan serta sumbangan mereka yang berterusan sebagai ahli kehormat Sarawak Club selama ini. I think that is the main reason for our visit. At the same time to update him, since Tun is also our member of the club, so it's good to just update him on the club matters. Sehingga hari ini Sarawak Club mempunyai lebih daripada 3,000 ahli yang terdiri daripada individu dalam bidang perniagaan, profesional dan perkhidmatan awam di Bandaraya Kuching. Keahlian klub ini adalah berdasarkan jemputan dan pengenalan daripada ahli sedia ada sahaja. Bagaikan keajaiban, ramalan atlet rejam lembing wanita Sarawak Eng Jin Xuan untuk mencantas rekod Sukma menjadi kenyataan pada Sukma ke-21 2024. Kejayaan Jin Xuan melakukan rejaman sejauh 45.12 meter berjaya memadam rekod lama sebelum ini sekaligus menambah sebutir lagi emas buat Sarawak pada Rabu. Sebab last Sukma aku tak expect untuk buat rekod kat Sukma ni sebab tuan rumah lagi kan. So vibe ni pun very best. Thank you for all the supporters, coaches, family,
front as well, yeah, in all the media. Thank you. Lebih manis lagi, rejaman dilakukan pada percubaan kedua atlet berusia 20 tahun itu menjadi pemecah rekod kejohanan disaksikan oleh isteri Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Mulai berjinak dalam sukan merejam lembing seawal umur 13 tahun, Jing Xia yang berasal dari Miri memberitahu ahli keluarganya tidak pernah mempersoalkan minatnya, malah memberi sokongan yang tidak berbelah bahagi dengan keputusannya itu. Dia orang memang supportif sangat lah. Aku start lembing ni umur 13. Dia orang sangat supportif lah. Apa-apa sport pun dia orang bagi je. Let you go, let's try, find the best one for you. Yeah. Kontijen Sarawak terus menambah koleksi pingat emas dalam acara petong pada Sukma 2024 selepas memenangi kategori triple lelaki di Pusat Petong Sarawak, Santubong pada Khamis. Pingat emas kelima bagi pasukan petong itu berjaya diraih menerusi Abdul Harid Oris, Anik Ashraf Muhammad Hafizul dan Farid Amirul Muhammad. Pasukan tuan rumah berjaya menewaskan pasukan Kelantan dengan mata 10-5 sekaligus menempatkan pasukan Kelantan sebagai pemenang pingat perak dan pasukan Johor memenangi gangsa. Sementara itu, bagi kategori triple mix pula, menghadiahkan pingat perak yang ketiga menerusi Ain Afzan Aisyah Izlan, Akta Syauki Aini Muhammad Dom dan Nur Duratul Syahira Yazid. Pingat emas pula menjadi milik pasukan Sabah selepas menewaskan Sarawak dengan mata 10-7, pingat gangsa dimenangi pasukan Johor. Setakat hari ke-6 sukan petong berlangsung, kontijen Sarawak telah merangkul 5 pingat emas dan 3 perak. Atlet olahraga bagi acara baling tukul besi wanita Sarawak, Elena Tipong Laga, berjaya mengukir pingat gangsa buat kontijen tuan rumah meskipun ketiadaan khidmat jurulatih profesional sepanjang persediaan beliau menghadapi Sukma 2024. Elena yang berusia 21 tahun memberitahu kekangan masa sebagai seorang penuntut institusi pengajian tinggi menyukarkan beliau untuk menyertai kem latihan dan khidmat jurulatih sebelum menghadapi Sukma kali ini. As I just say, I studied at UM before, right? And I memang training sendirilah. Memang dari dulu memang training sendiri. And thank you for MSN Sarawak. So, diorang pun ada bagi insentif juga. Atlet kelahiran Serikat itu menambah, insan yang banyak membantu beliau sepanjang persiapan Sukma kali ini ialah Grace Wong yang merupakan pelajar senior di universiti berkenaan. Untuk kadang-kadang I pergi training dekat Bukit Jalil with my seniors Grace. I memang thank you very much untuk Grace Wong juga sebab dia memang selalu tolong I and memang the one lah, macam coach I lah sekarang. Dalam acara yang berlangsung di Stadium Sarawak pada Khamis, Elena berjaya membuat balingan sejauh 42.04 meter untuk menggondol gangsa buat kontijen Bumi Kenyalang. Sementara itu, pingat emas menjadi milik Pahang manakala pemenang pingat perak dari Perlis. Pusat Akuatik Pandan Lela Rinong terus menjadi lubuk emas kepada kontijen Sarawak pada Sukma 2024 apabila penerjunnya berjaya menuai 2 lagi pingat emas pada Khamis. Enrique McKerney Harold dan Elvis Priestley Clement sekali lagi berada dalam kelas tersendiri apabila masing-masing menaiki podium 1 dan 2 selepas meraih pingat emas dan perak dalam acara terjun 10 meter platform lelaki. Enrique yang juga atlet kebangsaan mengumpul mata tertinggi sebanyak 409.10 untuk menggondol emas, manakala Elvis meraih perak dengan mencatat 390.25 mata. Wakil Sabah Muhammad Anirian Nomad Abdullah tidak pulang dengan tangan kosong apabila berjaya meraih pingat gangsa dengan mengumpul 330.40 mata. Enrique semasa ditemui media selepas acara itu memberitahu beliau bangga dengan pencapaiannya kali ini yang lebih banyak berbanding pada sukan SEA yang lepas. Keseluruhan dia bangga juga dengan keputusan ni sebab before this last saya dapat 400 plus is on incident. Sementara itu Elvis berkata beliau tidak menginspirasikan mana-mana atlet tetapi dirinya sendiri di atas kejayaan meraih perak. Sementara gandingan serasi Dayang Nur Syazira Awang Nasaruddin dan Nur Elisha Rania Muhammad Abraraj menghadiahkan pingat emas acara 3 meter papan anjal seirama wanita buat kontijen tuan rumah. Mereka mengumpul 212.58 mata untuk muncul juara sekaligus menghadiahkan emas ke-7 Sarawak setakat ini dalam sukan terjun. Celeste Chin Lee dan Jia Liong dari wilayah persekutuan membawa perak dengan mencatat jumlah mata sebanyak 205.44. Manakala pasangan dari Perak, Cecilia Olivia Christopher Lionel dan Siti Nurul Chanah Malik tidak pulang dengan tangan kosong apabila berjaya meraih gangsa
dengan kutipan mata 190.35. Sukan terjun akan melabuhkan tirai esok dengan mempertandingkan dua lagi acara, iaitu 3 meter papan anjal wanita dan 10 meter platform seirama campuran. Sekian Buletin UKAS bersama saya Isna Nala. Sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.jv.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri Buletin UKAS dengan paparan Majlis Mahkamah Sukma ke-21 2024 di Pusat Konvensyen Bonda Kuching BCCK pada Rabu. #saluraninformasiRakyat. Salam UKAS.